Mbak Deka mana? Armendi. Besok. Isukan. Seso. Nyuci piring. Nyuci piring. Isa-isa. Makan. Emam. Madian. Udah selesai? Ngesan. Wis rampung. Nyuci baju. Nyeseh. Umbah-umbah. Berbohong. Ngabohong. Ngapusi. Jatuh. Tikus ru. Tiba. Bukan. Lain. Udu. Dua. Dua. Loro. Gimana? Kumaha. Piye toh? Anak itu. Budak eta. Bocah kae lho. Mandi. Ibak. Adus. Sakit. Gering. Loro.